சர்ச்சில் காடியே நீ மெதுவா போட்டுடா, வேகமா போனதெல்லாம் செத்து போனடா. ரோட்டில் ஆக்சிடென்ட் வலுவா பார்த்தா, உன் பேரை பேட்டி பார்க்க உனக்கு ஆசை இல்லையா? செகண்ட் ஸ்கூல்ல உயிர் போகும் இந்த ரோட்டிலே, அக்கம் பக்கம் பார்த்து கொஞ்சம் வண்டிய ஓட்டுடா. Okey, untuk video klip kita kali ni kita ada saudagar Sing. Dia akan menjual kain dengan kapten Pisang. Kira-kira apa Sing? Jumpa di YouTube. Kau Sing? Okey, saya dalam watak sebagai inspektor. Cabaran dia medali yang sangat susah. Harap video klip ni berjalan dengan lancar. Watak dalam ni saya sebagai inspektor. Cabarannya dancing lah. Harap video klip ni akan berjaya. Okay, hi everyone, my name is Sida Marini. We are from Hermanos Dance Academy. Okay, I can probably more like freestyle, hope you all like it. Thank you. Okay, watch out, jangan lupa tengok kita di YouTube. Jelawong kaki ni mendua botida, wegema pona jalan sette pona da. Apa sunna wate ni kert parida, ni kert kundal adu muluk kuti jalan da. Hey, second school la wir pogum inda rotile, akam pakam pat punjo mandiya botida. Ni dasha tindi teriyum, mu mandi kita yadida. Unal tayru punja modal apa teriyum. Kan saksikan video klip ni di YouTube, okey? Saksikan macam mana kita orang panas ni berpeluh. Semoga segalanya jalan dengan lancar. Enggak ada polis yang ada kancis lah. Iba kuliah nonderang, manda wodi, life manda dengan. Amat mencabar juga dengan cuaca yang panas bahang hari ni. So far okey. Ya. Yeah. Ha, okey, semua okey. Tapi air dah gelap, tak siap lagi. Shooting sini agak mencabar sebab dia bukan tempat kami. Dia tempat orang asli. So kita kena adapt suasana masyarakat di sini.